Selamat petang salam sejahtera tukar kerajaan tak mustahil tapi tersangat-sangat sukar mungkin boleh jadi kenyataan jika pemimpin Sarawak diangkat calon perdana menteri wow ini satu tajuk ulasan yang sangat bagus untuk anda dengar dan share kepada semua orang sekali lagi isu menumbangkan kerajaan menjadi juadah perbualan seluruh negara di ketika rakyat secara umumnya masih seronok menikmati lemang, ketupat dan rendang dalam jamuan rumah terbuka yang diadakan di sana sini. Walaupun kerajaan perpaduan sekarang boleh dikira stabil dengan sokongan majoriti 2 per 3 atau sejumlah 148 ahli-ahli parlimen, ia nampaknya tidak menyekat agenda jatuh menjatuhkan daripada terus dirancangkan. Begitu juga dengan adanya akta anti lompat parti yang menghalang ahli parlimen memberi sokongan berbeza daripada pendirian parti dan menjajah akuan bersumpah atau SD tidak lagi diterima melainkan perlu mengusungkan kerusi parlimen masing-masing. Semua itu tidak menghalang kegairahan untuk menjatuhkan seorang Perdana Menteri bernama Anwar Ibrahim apalagi dalam sehari dua lalu di sebalik derasnya cakap-cakap kononnya kerajaan bakal tumbang pada bila-bila masa sekumpulan pemimpin PAS yang diketuai Hadi Awang sendiri telah berkunjung ke kediaman Tun Mahathir Mohamad untuk berhari raya dengan menandatangani proklamasi Melayu sebagai hidangan utamanya kunjungan pimpinan PAS terhadap Tun Mahathir itu sekaligus menghangatkan lagi isu pertukaran kerajaan. Meskipun bekas Perdana Menteri itu secara realistiknya sudah tiada taring kerana kalah sehingga hilang deposit pada PRU 15 yang lalu. Berkedudukan sebagai ahli parlimen atau tidak, yang semua orang tahu ialah Tun Mahathir tetap mempunyai iltizam yang tidak berubah untuk menjatuhkan Anwar. Panasnya isu menjatuhkan kerajaan itu sehingga Sultan Johor turut bertitah dengan mengingatkan, cukup-cukuplah berbuat demikian serta mahu semua ahli parlimen lebih memikirkan masa depan negara berbanding soal berebut kuasa. Sekali lagi, meskipun sudah kerap kali ditanyakan persoalannya bolehkah kerajaan dijatuhkan dalam kedudukan berkuat kuasanya akta lompat parti sekarang ini pada 29 Mac lalu saya ada menulis berkenan hal yang sama dan boleh dibaca di dalam sabudin.com secara umumnya menjatuhkan kerajaan bukanlah sesuatu yang mustahil Walaupun dalam keadaan adanya akta lompat parti berperanan sebagai benteng penahan kepada ribut serta taufan segala jenis nafsu dan keinginan hakikatnya akta lompat parti masih ada kelompangan dan tidak merupakan benteng penahan yang benar-benar kebal yang menjadikan kerajaan tidak boleh dijatuhkan sama sekali cuma ia menjadikan usaha menjatuhkan kerajaan tersangat-sangat sukar dan boleh jadi kos untuk melihatnya sebagai realiti juga teramat-amat mahal pihak yang mahu menjatuhkan kerajaan mestilah sedia membuat tawaran yang luar biasa serta dalam masa yang sama mestilah juga ada sejumlah ahli parlimen yang mempunyai keberanian luar biasa untuk membuat tindakan yang sama sekali di luar jangkaan sesiapa. Persoalannya, persoalan lain ialah siapakah calon perdana menteri yang ingin diketengahkan untuk menggantikan Anwar Ibrahim dalam keadaan sekarang. Perdana Menteri sebagai blok utama pembangkang yang difahami secara semula jadi sebagai kelompok nombor satu mahu menjatuhkan kerajaan mempunyai 74 ahli parlimen manakala blok kerajaan disokong oleh seramai 148 ahli parlimen untuk menjadikan Perikatan Nasional sebagai daripada pembangkang kepada kerajaan mereka memerlukan sekurang-kurangnya 38 peralihan sokongan ahli parlimen yang sekarang berada dalam kerajaan bagi memungkinkan sebuah majoriti mudah 122 sokongan ahli parlimen dapat dibentuk. Bagaimana untuk memperoleh angka tersebut? Oleh kerana ada akta lompat parti, peralihan sokongan ahli parlimen secara individu tidak lagi terpakai. Sebaliknya, mesti parti yang membuat keputusan tersebut. Dalam hal ini, mahu tidak mahu sebagai permulaan. Perikatan Nasional mesti mampu memancing dan meyakinkan GPS di Sarawak, 23 Ahli Parlimen dan GPS Ahli Parlimen, 6 Ahli Parlimen serta uh, GPS di Sarawak, 23 Ahli Parlimen, GRS, 6 Ahli Parlimen serta warisan 3 Ahli Parlimen di Sabah untuk mengumumkan penarikan seorang mereka daripada kerajaan perpaduan. Bermakna jika itu berjaya dilakukan, matematiknya ialah 74 campur 23 campur 6 campur 3. Iaitu blok pembangkang sudah mempunyai sokongan 106 ahli parlimen selebihnya ia hanya memerlukan tindakan berani dan luar biasa daripada sejumlah ahli parlimen AMNO dan BN untuk mencukupkan angka menjadi 112 bagi membolehkan sebuah kerajaan baru dapat dibentuk. Soalnya, apakah tawaran yang boleh membuat tiga parti daripada Borneo itu tertarik untuk beralih menyokong perikatan nasional. Sekarang ini, selain GPS dan GRS, boleh beroleh jawatan menteri dan timbalan menteri. Fadilah Yusuf daripada GPS juga dilantik sebagai timbalan perdana menteri untuk mewakili Malaysia Timur. Hanya wakil warisan yang tidak diberikan apa-apa jawatan dalam kabinet. Sudah tentu dalam hal ini ia lebih mungkin menjadi kenyataan jika wakil Borneo, GPS, GRS atau warisan ditawarkan untuk diangkat calon Perdana Menteri yang baru. Jika Perikanan Nasional ingin menjatuhkan kerajaan dan sekadar menawarkan jawatan timbalan Perdana Menteri juga kepada wakil Malaysia Timur, keadaan pasti tidak berubah kerana ia tiada bezanya dengan kedudukan yang mereka nikmati sekarang diberi menu jawatan Perdana Menteri adalah satu-satunya pilihan yang mungkin mampu mendorong wujud kesatuan daripada parti-parti Melayu Timur itu untuk parti-parti Malaysia Timur maafkan saya, parti-parti Malaysia Timur itu untuk sepakat berpenda meja makan persoalannya sediakah Perikatan Nasional yang di dalamnya ada Mahyadin Mat Yassin Hamzah Zainuddin dan Hadi Awang untuk menyokong dan menyerahkan jawatan perdana menteri kepada wakil Malaysia Timur. Mahukah juga Hamzah misalnya yang mewakili Perikatan Nasional yang mempunyai ahli parlimen seramai 74 orang tetapi sekadar diberi jawatan timbalan perdana menteri kepada perdana menteri daripada calon GPS yang hanya mempunyai 23 ahli parlimen. Dalam keadaan politik Melayu di Semenanjung sentiasa berpecah, satu persoalan lain ialah jika jawatan Perdana Menteri sudah diberi kepada wakil Malaysia Timur, bilakah jawatan itu boleh kembali semula ke Semenanjung? Sekali lagi, sementara banyak persoalan lagi boleh dibangkitkan, ia memerlukan suatu tolak ansur yang luar biasa jika benar-benar mahu menukar kerajaan tanpa tawaran yang luar biasa, tanpa tulang ansur yang luar biasa, dan tanpa keberanian luar biasa, sejumlah ahli Parlimen Barisan Nasional, apa juga usaha untuk menumbangkan kerajaan, pasti sukar menjadi kenyataan. Ia tidak lebih sekadar sedap dibuat modal untuk ahli-ahli Parlimen berangan-angan untuk kembali jadi menteri semula. <laughs> Itulah dia ulasan yang amat menarik daripada Sabudin Hussein iaitu uh, tukar kerajaan tak mustahil tapi tersangat-sangat sukar. Mungkin boleh jadi kenyataan jika pemimpin Sarawak diangkat calon perdana menteri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.